Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi Aha, Hari Selasa Hari Selasa Okay So pagi ni tuan-tuan dan puan-puan uh, Hari ni saya nak sambung balik Kita punya topik semalam uh, Kenapa kita stuck dalam hidup Okay So uh, Hari ni part 2 yang saya nak share dengan anda Okay uh, Kenapa kita stuck dalam hidup Ada tiga benda yang saya sentuh sebelum-sebelum ni Nombor satu saya sentuh tentang uh, immunity immunity okey saya ada sentuh minggu lepas kedua semalam saya sentuh tentang greedy algorithm okey dan hari ini saya nak sentuh tentang ego haha <laughs> ego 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 so yang ni lah yang nak, saya nak share dengan anda hari ni uh, antara sebab kenapa kita stuck dalam hidup kita adalah kerana keegoan yang ada dalam hidup kita ni haha <laughs> okey so tuan-tuan Uh, saya rasa bila saya sebut tentang ego ni Satu benda yang anda mesti macam rasa uh, Betul ke? ada ke pada aku kan? Rasa macam tak ada Sebenarnya semua orang eh, memiliki ego dia tersendiri Dan ego inilah sebenarnya antara membuatkan kita stuck di satu tempat So uh, Okay, are you ready for that? Kalau you ready for that, mari kita bincang tentang benda ni Clear eh? Okay, uh, sebelum tu saya nak alu-alukan kehadiran anda semua Azila, Muaz Zainuddin kan? Yeah, uh, dan sahabat-sahabat yang lain okay. So Faizul Ikuan di sini Hari ini saya nak bicara tentang uh, Kenapa kita stuck dalam hidup kita okay. Dan kita dah bincang dah sebelum-sebelum ni Banyak dah point saya bagi dah Especially semalam tentang Greedy algorithm kan? Okay. Hari ini saya nak cerita tentang Benda yang simple je Dia panggil ego tuan -tuan. Okay. Tuan dan puan, tahukah anda uh, Dalam hidup kita ni Bila kita mula mendaki Maksud mendaki di sini apa dah Kita mulakan satu bisnes Kita mulakan satu hubungan Kita mulakan satu kerjaya Apa juga yang kita buat dalam hidup kita ni kan? Kita akan ada less ego Ego yang sikit saja kan? Tetapi over the years Kan dalam masa-masa yang akan mendatang ego kita ni dia bertambah dan bertambah dan ini kita tak nampak ego ni kalau boleh nampak senang lah kan tapi kebanyakan ego tak nampak lah yang nampak siapa? yang nampak orang di sekeliling kita cuma adakah orang di sekeliling kita ni mampu memberitahu pada kita tentang ego ni so biasanya tak mampu kan so akhirnya ego kita ni membawa kita ke satu tempat yang dipanggil plateau yang mana saya bincang sebelum-sebelum ni lah Tuan dan puan, bila ini berlaku, of course tuan-tuan dan puan, dia akan bagi impak kepada anda punya perkembangan diri ni. Maksudnya daripada sudut bisnes, ya yeah, betul anda berjaya, kan? Uh, tetapi percayalah, uh, ego ini akan membuatkan anda stop di mana anda berada. Uh, maknanya tidak adalah kejayaan-kejayaan baru, anda just maintain dengan performance yang ada. So, itu namanya stuck. Dan kita nak bicara hari ni tentang benda tu Okey, Sebelum tu kan uh, Anda mesti tanya saya Cik Faisal macam mana kita nak tahu yang Kita ni berada dalam keadaan ego So ada tujuh benda Yang uh, Menjadi petanda uh, Kita berada dalam keadaan ego Cukup tiga pertujuh ni anda ada ni Maknanya sebenarnya anda berada dalam keadaan ego lah Okay <tuk> So uh, Dan anda kena baiki cepat-cepat kalau tidak, dia akan menjadi barah dalam kita mencari kejayaan dalam hidup kita Dalam kita untuk pergi ke next level lah Okay, nombor satu tuan-tuan eh Tanda-tanda anda ni ego kan Tanda ni anda ego Okay Anda dah tak tanya soalan dah Tuan dan puan Tuan dan puan perasan tak Di awal tuan puan buat sesuatu tu Tuan puan ada satu perangai Apa dia? Perangai tuan puan ni suka bertanya dan tuan-puan tak kisah Tuan Puan bertanya pada siapa-siapa pun Kadang-kadang orang yang lebih rendah daripada kita pun Kita akan bertanya Kadang-kadang orang yang lebih tinggi daripada kita Apatah lagi kan Tetapi Tanda-tanda ego you ni meningkat kan Memuncak kan adalah You dah kurang bertanya soalan dah Sebab apa? Bila kita bertanya soalan Umpama kita nampak tak reti Umpama kita nampak bodoh Dan dia kita rasa macam Dia akan menjatuhkan martabat kita Sebab bila kita dekat satu level tu kan kan Uh, kita dah ada rasa macam Aku bagus Aku okey kan So Do you have that tak? tuan-tuan Anda dah mula tak tanya soalan Kan Anda lebih harap uh, Orang beritahu pada anda Kan So ini Tanda-tanda Yang anda uh, Ego anda Dah mula membesar dah Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar? Terima kasih kerana join semua pada pagi ni Pagi ni saya sambung balik Part uh, Part 2 Tentang kenapa kita stuck dalam hidup Tuan dan Puan ada banyak sebab kita stuck dalam hidup uh, minggu lepas saya cerita tentang immunity semalam saya cerita detail tentang greedy algorithm dan hari ini saya nak cerita tentang ego kan <laughs> you boleh nampak kan orang keliling kita ni ada ego masing-masing tetapi you boleh juga nampak macam mana ego tu membuatkan dia di situ saja mana dia stuck yang biasanya dia tak perasan dia stuck kan tetapi kebanyakan orang kan dia tahu dia stuck Tapi dia rasa dia tak stuck ha, Ni dia memang pening lah tuan, -tuan, tuan dan puan Okay So hari ni saya nak tunjuk dengan Apa ni saya nak share dengan anda Anda ada tak tujuh uh, perangai ni Kalau anda ada tujuh perangai ni Maknanya Anda sedang diselubungi ego lah Okay Betul Ego yang Apa ni ego ni ada Dia punya the good part of it Tapi kebanyakan ego Hanya membawa anda uh, Apa ni Stagnant Ataupun berada di situ saja Okay So, perangai nombor satu orang, ada ego ni, dia tak suka tanya soalan. Berbanding dengan sebelum ni, dia suka tanya soalan. So, anda ada tak? Tak ada? Tak ada, okey lah. Cuba tengok balik, anda suka tanya soalan tak? Kalau anda tak suka tanya soalan, anda diserputi. Nombor dua tuan-tuan, anda tak suka dengar maklum balas yang anda tak suka. Maksudnya apa? Anda ni nak dengar apa yang anda nak dengar je. kan? Maknanya kalau orang bagi maklum balas ataupun orang apa ni kritik anda, uh, benda yang anda tak nak dengar, anda cuba nak elakkan. Elakkan tuan-tuan. Anda cuba nak elakkan. So, bila anda nak cuba elakkan uh, anda ni dikritik pada tempat-tempat tertentu, ini tandanya ego anda ni sudah meningkat tuan-tuan. Okey. So, tuan-tuan ada dua benda kan? Tadi satu adalah anda tak tukar hanya soalan Kedua lah anda tak suka dengar maklum balas yang anda tak suka. Maksudnya, kita suka dengar apa yang kita nak dengar aja. Kita tak suka dengar apa yang kita tak nak dengar. Kan? So, tuan, ini tanda-tandanya. Okey. Nombor tiga, tuan-tuan dan puan. Kan? Nombor tiga, tuan-tuan. Anda suka duduk di kalangan orang yang dipanggil golongan yes people. Apa maksud yes people? Diorang ni, bila kita cakap apa saja, diorang akan apa? uh, Mengkata betul lah tuan pandangan tuan betul lah Betul lah cara tuan betul lah So Kalau anda suka duduk dalam golongan-golongan macam ni Kan Golongan-golongan uh, yes people Sebab anda ada pilihan sebenarnya Contoh anda bangun pagi Anda boleh ke kanan dan ke kiri Anda tahu kalau anda ke kanan uh, Anda akan disambut oleh yes people Apa maksud yes people? Orang yang suka raikan anda Boleh katakan macam mana idea anda pun Dia kata memang betul betul lah cakap tuan ni Memang ada kebenarannya tuan kan Betul lah kan Itu macam tu Manakala you Kalau you pergi ke Ke kiri pula Kan Orang yang kata Aku tak setuju dengan kau Kan Aku rasa uh, Apa ni Pandangan kau ni tak tepat Kan So tuan-tuan suka duduk kat mana Kan Cuba tengok balik Kalau tuan-tuan suka duduk kat tempat Yang orang bersetuju dengan kita Ataupun dipanggil yes people Kan Apa pula kelas PSMB pula <laughs> achit achit okey kan ah maknanya anda terperangkaplah dengan yes people okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera kabar semua uh, terima kasih kerana join eh, Dr Tini achit uh, apa ni achit azri kan sahabat-sahabat uh, semua kan uh, seperti pagi biasalah saya akan apa ni uh, berjalan kaki uh, so saya akan buat live lah kan okey so topik hari ni adalah kenapa kita start dalam hidup uh, dan kita dah bincang banyak dah uh, minggu lepas semalam So hari ni pula antara sebab kita start dalam hidup adalah kerana ego. Tapi yang badnya ego ni tak nampak tuan-tuan. Ada beberapa perkara dalam hidup kita kita tak nampak. Tapi dia buatkan kita stuck sebenarnya. Dan kerana ego tu jugalah kita rasa walaupun kita stuck tapi kita rasa kita making progress padahal sebenarnya stuck. Kan? <tuk tangan> so uh, adakah anda punya ego-ego ni? So ada tujuh uh, tujuh tanda-tanda menunjukkan anda ada ego. So kalau anda kena Cukuplah tiga daripada tujuh ni Maknanya serius Serius tuan-tuan Serius Sebab apa It's a moment je nanti Dia akan jadi 4.7 5.7 6.7 Dan yang bestnya apa Kalau anda ada tujuh-tujuh ni Anda kena buat sesuatu lah Sebab Benda ni akan membuatkan Satu hari anda akan jatuh tuan-tuan Boleh eh So nombor satu apa Anda dah, Anda Dah tak tanya soalan macam dulu Dulu anda rajin tanya soalan Nombor dua adalah Anda tak suka dengar Maklum balas Yang anda tak suka dengar Contoh-contoh tuan-tuan Okay Saya pergi kursus kan Saya pergi kursus Kan lepas habis kursus kan uh, Apa ni Borang penilaian tu kan Borang penilaian ada kan So Anda tak semuanya Tak suka baca apa Need to improve Anda lebih suka baca Apa yang anda suka Tentang program ni So Sebab anda tak boleh nak terima Kenyataan Dan bila anda baca je benda yang terbaca kadang-kadang Dia -kadang, kata apa Dia ni tak faham ni Dia ni ya So itu tanda-tandanya Nombor tiga Anda dikelilingi oleh yes people Apa maksud yes people uh, Anda ni Apa ni Orang Anda cakap apa je orang setuju Anda cakap apa je orang setuju Dan sebenarnya anda suka duduk dengan mereka ni ha, Itu tanda tandanya Anda sedang membela ego anda ha, InsyaAllah tuan-tuan eh Nanti makin lama makin pekat lah ego tu Okay Tuan-tuan dan puan uh, Nombor empat tuan-tuan Tanda-tanda ego Telah sampai ke anda adalah Anda suka mengawal Segala-galanya yang ada di sekeliling anda Maksudnya apa Kalau anda nak buat sesuatu uh, Anda suka mengawal segala-galanya Bagi anda uh, Dengan mengawal segala-galanya Anda akan berjaya Tuan dan puan Kena hati-hati tang ini eh. Sebab apa Bila kita suka mengawal segala-galanya Kan, yeah. apa yang akan berlaku pada kita? Kan, yeah. akhirnya kita tak boleh guna resources yang ada. Jadi, ambil orang tu kawas segala minta kau kena buat ni, kau kena buat ni. So, untuk apa sebenarnya? So, ini yang buatkan kita stuck. Kadang-kadang saya tengok ada orang tu dia ada ramai pekerja. Dia ada banyak tapi dia suka mengawal keadaan sampai kadang-kadang over. Bila you start kawal orang, tuan-tuan, secara over ni, akhirnya dia tidak memberi apa-apa manfaat pada anda. Okay So ini nombor empat Anda suka kawal segala-galanya yang berada di keliling anda Nak makan apa, nak minum apa, nak pergi mana, nak start pukul berapa Segala-galanya anda suka tentukan okay? Uh, kenapa tuan-tuan? Sebab anda rasa dengan mengawal tu Anda boleh kecapi kejayaan Tetapi lupakan anda Itu tanda-tanda ego anda sedang memuncak tuan-tuan So ini nombor empat tuan-tuan Nombor lima tuan-tuan Antara tanda-tanda tuan-tuan ego kita sedang meningkat adalah kita tak nak minta tolong dan kita harap orang akan tolong kita tuan-tuan. Kita tak nak minta tolong dan kita harap orang akan tolong kita tuan-tuan. Ini satu perangai. Di mana tuan-tuan? Tuan-tuan perasan tak? Dulu di peringkat awal anda nak buat sesuatu dalam hidup anda, anda suka menghadap orang. Kata, Din, tolong aku boleh tak Din? Din, bantu aku boleh tak? Anda suka cakap perkataan yang memang langsung tak ada ego. Bila kita cakap, bantu saya boleh tak kan? Memang orang ni tak ada ego Tapi Lately ni Anda suka cakap apa Anda suka Anda tak nak minta tolong Dan anda harap Orang tu tolong anda Tanpa anda minta tolong So ini Tanda nombor lima Yang anda Tedang diselaputi ego Tuan-tuan <laughs> Ada ke? Setakat ni ada ke tuan-tuan? Dalam list-list ni Kan? Cuba dengar Tengok betul-betul eh Takut benda tu ada Cuma anda je Apa ni Ego sangat Sampai tidak mau mengakui benda ni Tuan-tuan dan perempuan okay? Nombor enam tuan-tuan Tanda-tanda uh, anda ego tuan-tuan Anda nak menang saja dalam apa juga Yang anda buat, apa ni, anda usahakan Menang daripada segi pendapat kan? Anda nak menang je Rasa nak menang je kan? Dan sampai orang kata apa tau Orang kata apa, Ah, ha, biarlah dia nak menang tu kan ha, Biarlah, biarlah, biarlah dia So bila anda buat macam tu Ini tanda-tanda anda sedang Membela ego, saya tahu bila saya cakap-cakap macam ni Anda akan cakap apa Yelah saya ketua Saya kenalah pegang segala-galanya Kan Betul tuan-tuan Tetapi Itulah akhirnya you akan get stuck Tuan-tuan cuba faham macam ni eh? Bila kita ego Bila kita ego Kan kita akan buat lima perkara tadi. Eh, enam perkara tadi. Tak tanya soalan. Ingat betul tak? tidak suka dengar maklum balas. Sampaikan tuan-tuan. Akhirnya apa akan jadi? Orang akan buat apa tu Orang kata apa hmm, Tak payahlah beritahu dia ha, Biarlah dia Dah pandai sangat yeah, Kan Padahal sebenarnya Orang dikeliling kita sebenarnya tuan-tuan Adalah orang yang memerhatikan kita Dia tahu benda ni salah Benda ni tak betul Kan yeah? Tetapi sebab you Kawal sangat keadaan You macam tak bagi ruang pada mereka So akhirnya apa yang akan berlaku Some of the things that you want to Apa ni Proceed tuan-tuan Ataupun you nak buat Atau you nak usahakan Akhirnya gagal macam tu saja So yang ni kena hati-hati sangat tuan-tuan Kan Anda ada tak uh, 5, 6, 6, perkara tadi Nak menang je dah Kan Kalau anda ada tuan-tuan Bahaya sangat Itu tandanya tuan-tuan Ego anda sedang memuncak Dan tuan-tuan dan perempuan Antara tanda yang sangat tinggi tuan-tuan dan perempuan Ego kita yang uh, Sedang membiak ni kan Adalah Hilang sentuhan dalam hubungan Kemanusiaan tuan-tuan Apa maksudnya tuan-tuan Tuan-tuan saya tengok ada satu perangai orang yang baru nak apa ni berjaya ni tuan-tuan. Dia hargai orang di sekeliling dia tuan-tuan dan puan. Kata orang dia ada masa nak ucap apa ni selamat pagi, dia apa ni dia bertanya kabar kan? Dia nak kata orang tu apa? Dia nak dengar apa orang cakap, dia ada masa untuk orang tu tuan-tuan. Kan? Tapi bila you dalam apa ni dalam uh, mengejar sesuatu dan you dah dapat mengejar sesuatu dah kan? Antara benda yang you dah mula lacking adalah apa tau? You dah tak ada masa dengan orang. Kan? Uh, you pandang orang ni... You tengok, you kira. Kalau dia ni boleh bantu aku... Kan? Aku spend masa dengan dia. Kalau dia ni tak boleh bantu aku... Sorry. Aku baik spend masa dengan orang lain. Kan? So, bila benda-benda ni terjadi tuan-tuan dan perempuan... Apa yang akan berlaku tuan-tuan? Ego -tuan? anda ni sedang memuncak. So... Saya tak tahu anda berapa per berapa... Tapi kalau ikut apa yang saya cakap sebelum ni cukup 3/7 saja kan anda ada perangai-perangai ni so maknanya anda akan capai anda punya plateau anda dan percayalah anda akan stuck. So macam mana nak overcome benda ni? Macam mana nak overcome benda ni? Assalamualaikum uh, Faizul Ikwan di sini. Uh, terima kasih kerana menonton saya. Kalau anda rasa video ni bagus, anda share kan bagi like kan wave ataupun komen apa-apa saja tuan-tuan. Tuan dan puan uh, Kenapa kita start dalam hidup kita Ada banyak sebab kita dah bincang sebelum ni Dan uh, apa ni, antara satu sebab yang saya nak bincang pagi ni adalah Sebab ego kita tuan-tuan dan puan Okey dan Tapi yang bestnya Ego ni adalah satu benda yang tak nampak Cuma dia betul-betul mencengkam -betul hidup kita sebenarnya okay? Dan tujuh tanda anda ni ego ni Saya dah cerita tadi dah uh, Anda dah mula kurang bertanya soalan Anda hanya suka dengar maklum balas yang anda nak dengar saja anda tak prefer nak dengar maklum balas yang mengkritik anda dan anda mula mencari orang yang yes people untuk anda maknanya anda akan join saja orang yang bersetuju dengan anda dan uh, apa ni anda suka mengawal banyak benda dan anda dah kurang minta tolong tuan, -tuan nak tahu tak orang yang kurang minta tolong ni dia sukar nak cakap tuan tolong saya boleh tak tuan saya perlukan bantuan tuan kan selagi mana anda boleh cakap kata-kata macam tu tuan-tuan kan ...anda maknanya tak termasuklah dalam golongan tu. Lepas tu... Uh, ...dia ni nak menang je dalam semua benda. kan? Dan dia hilang sentuhan dengan hubungan kemanusiaan. Tuan dan Puan... Uh, ...kenapa saya cerita tentang... Uh, ...ego ni? Allah mahu banyak betul nyamuk kan? Senang saja. Sebab ego ni adalah musuh yang tak nampak sebenarnya. Dan perlahan-lahan dia makan kita. So, macam mana nak overcome benda ni? Nombor satu, Tuan dan Puan. Uh, ini tip saya sendirilah kan? Okey, nombor satu adalah... Tolong minta tolong Minta tolong Bukan saja dengan orang yang lebih hebat daripada kita Kadang-kadang Kita hanya perlu minta tolong Dengan orang di bawah kita pun boleh Sebab uh, Jawapan kepada banyak persoalan kita Bukan berada kat sifu-sifu yang besar Tidak tuan-tuan Kadang-kadang sifu-sifu yang kecil ni pun Okey dah Dan yang bestnya apa Kadang-kadang Jawapan-jawapan tu ada pada kawan-kawan kita je Sila ibulan Jawapan tu ada pada isteri Ataupun uh, Sahabat baik kita tetapi kita ni Itulah ego kan kan Kita rasa macam kita dah bagus kan So akhirnya apa kita buat Kita carilah orang yang lebih bagus daripada kita Dan sampai kadang-kadang kita tak jumpa Dan akhirnya menjatuhkan kita Okay So tuan-tuan Apa khabar semua Okay So inilah uh, perkara yang saya nak kongsi dengan anda pada pagi ni Moga-moga ada manfaat dia Boleh ya eh? So tuan-tuan uh, Itu salah satu cara tuan-tuan dan puan Untuk uh, Apa ni Untuk Uh, Ketua orang tu Mengurangkan sifat ego kita ni Yang kedua tuan-tuan dan perempuan uh, Anda kena ada beginner mindset lah Beginner mindset ni apa maksudnya tuan-tuan eh? Uh, cuba buat Macam mana anda buat ketika anda mula dulu Okay Maknanya cuba anda fikir Dulu aku mula-mula dulu kan? Sebelum aku berjaya sampai tahap ini Apa perangai-perangai aku ni Apa cara-cara aku ni semua kan So tuan dan puan tuan dan puan tengok balik dan cuba bawa habit tu balik. Kan? Sebab bila you boleh bawa habit tu balik, percayalah. Kan? Sebab dia pernah jadikan anda naik di satu tahap. Dia yang bawa anda ke satu tahap. The beginner mindset tu. Tapi bila ego datang, beginner mindset mula hilang tuan-tuan. Bila beginner mindset dah, dah Jadi anda akan terus jadi macam tu je lah sampai bila-bila. So... Benda ni simple je tuan, tuan Pagi ni saya nak share dengan anda perkara simple je tapi mahal sangat benda ni kan? Saya Harap anda boleh ambil maklum lah Tentang benda ni Dan cuba elakkan daripada Buat tujuh-tujuh benda ni kan? So uh, idea dia simple je Nombor satu uh, Mulai hari ni Mulai hari ni tuan-tuan uh, tanya, tanya banyak soalan pada orang Dan bukan saja hanya bertanya pada orang-orang yang level Kluster kayangan ni Kadang-kadang tanya pada orang keliling tuan-tuan You never know Kadang-kadang orang keliling ni lagi hebat daripada kluster-kluster kayangan ni. Okey, nombor dua tuan-tuan, uh, saya ada satu kawan tuan-tuan kan. Dia kalau jumpa saya, kan, nama dia Fahdi lah, Fahdi lah kan. Kan, Fahdi Ghazali kan. Dia suka cakap dengan saya satu benda tuan-tuan. Dia kata apa tuan? Uh, tuan boleh cerita tak apa yang tuan nampak saya? Saya tak nak tuan puji saya. Saya nak tuan cerita benda yang uh, boleh uh, boleh membuatkan saya terasa. So, Fahdi ni dia satu perangai tuan-tuan. Dia kata, dia tak nak dengar orang puji dia, dia nak dengar orang apa ni, orang komen dia. So itulah tuan-tuan, anda kena tagih tuan-tuan maklum balas lepas ni. Kalau anda jumpa saya tuan-tuan, uh, ada apa-apa yang saya boleh improve tak? Kami pernah jumpa jumpa tuan eh. Uh, apa ni, uh, beberapa orang dan kami tanya soalan ni, rupa-rupanya dia ni kawan FB kami dan dia ni sambadilah kan. Bila kami tanya je soalan macam tu tuan punyalah keluar banyak-banyak, rupanya apa? Rupanya dia duk perhati kami tuan-tuan Ha kan Dan you know what Some of the comment tu tuan-tuan Memang terik lah tuan-tuan ha, Tapi Alhamdulillah tuan-tuan Kami dapat tahu apa di sebaliknya tuan-tuan dan -tuan. perempuan, tuan puan, uh, Tolong yang nombor tiga tu Yang yes people tu lah. Macam mana you nak atasi benda tu Senang saja You cari orang yang kritikal Kritikal maksudnya apa Orang yang susah nak bersetuju Dengan pandangan you Kan Sebab baru-baru ni saya buat meeting bertiga Dengan sahabat-sahabat saya So saya pun cerita tentang benda ni kan Kat saya Tiba-tiba tu kan Dalam perbualan kami Sahabat saya kata Aku tak setuju dengan kau Bila dia kata aku tak setuju je Semua orang kami pandang dia rasa kan Kan Basically kita rasa macam Macam Apalah dia ni kan Kan Cakap belan je cakap macam tu kan Tapi tuan-tuan dan puan Kami ambil idea dia Dan akhirnya idea tu berjaya tuan-tuan So nak cerita apa tuan-tuan Jangan hanya Uh, suka duduk dengan orang yang suka uh, Apa ni Yes Cakap yes dengan anda Kena juga orang lain tuan-tuan dan perempuan Dan tuan-tuan uh, Yang bab suka mengawal ni nak buat macam mana tuan-tuan Anda jangan kawal segala-galanya Bagi uh, Apa ni Empowerment pada orang lain Masuk bagi empowerment pada orang lain apa Kalau anda ada pekerja Kan uh, Ada tendensi Seorang ketua dia suka kawal segala-galanya So apa anda perlu buat sekarang adalah, anda bagi je mereka lakukan. Yes, mereka akan lakukan kesilapan. Tapi percayalah, uh, eventually nanti mereka akan berpengalaman. Dan pengalaman ni sebenarnya akan bantu anda pergi lebih jauh sebenarnya. Okey, dan nombor lima tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, uh, minta tolong. Tuan dan puan senang saja. Apa yang anda perlu buat adalah, bila anda jumpa orang lain, anda, anda pun cakap macam ni je. Tuan, saya nak minta bantuan tuan ni. Boleh tak tuan, -tuan tolong saya? The minute you cakap macam tu je Ego you akan jah, apa, jatuh merudum Dan percayalah Orang bila dengar saja nak bantuan kan Dia akan bersungguh-sungguh bantu anda Malah dia akan bantu anda Dalam perkara yang anda tak pernah terfikir tuan -tuan, puan, Dan anda boleh keluar daripada plateau anda Dan uh, tuan dan puan uh, Jangan asyik nak menang saja Ingat eh Setiap kali anda rasa nak menang Ada seorang akan tinggalkan anda Kan? Okay? Setiap kali anda rasa nak menang Ada seorang ketinggalan anda dalam hidup anda Sebab dirasa dia tak diperlukan kan terpasallah saya kalau jumpa orang yang asyik nak menang je kan saya sedih tengok dia kenapa saya sedih tengok dia sebab saya tahu orang yang nak menang je ni tuan-tuan eh. dia akan ditinggalkan oleh orang dan yang lain yang akhirnya tinggallah the yes people kan so ini bahaya sebenarnya tuan dan puan uh, tak perlu asyik menang je kadang-kadang bagilah mereka peluang betul tak kalau mereka kalah ataupun mereka salah kan mereka akan lebih hormati kita sebenarnya. Ya kan? So, tapi janganlah menang saja. So, contoh-contoh-contoh kan? Kalau anda buat sesuatu, anda akan cakap macam ni. Uh, uh, kalau dalam meeting kan? Anda cakap macam ni. Saya sebenarnya, uh, kalau ikut pandangan saya lah. Sebenarnya, kena buat gini-gini-gini. Tapi tak apalah. Tapi tak apalah. You teruskan saja. Ya kan? Uh. So, tuan-tuan, in case lah kalau benda tu tak jadi. Dia akan lebih hormat kita lah. So, itulah maksud saya sebenarnya. Dan uh, yang ketujuh tuan-tuan untuk mengatasi ego kita yang berlawanan dengan sifat tadi tu adalah tuan dan puan uh, bila jumpa siapa-siapa saja tak kiralah pencuci tukang kedai siapa-siapa saja uh, spend time talking to these people kan uh, bina hubungan dengan mereka okey uh, sampaikan uh, orang tu rasa tu dihargai tuan-tuan ini mahal tuan dan puan uh, ada satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan dan puan eh? uh, Rasulullah sebut macam ni eh? barang siapa ingin dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki tuan-tuan, dimudahkan urusan rezeki hendaklah dia uh, Eratkan silaturahim. Tuan-tuan, hadis ni sebenarnya Rasulullah sedang beritahu pada kita sebenarnya. Uh, whenever you put relationship, maknanya you utamakan silaturahim kan, Allah akan bagi kamu rezeki yang melimpah-limpah sebenarnya. Kan? Dan umur yang panjang of course lah kan, seperti mana yang Rasulullah sebut kan. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan When you stuck kan? uh, Instead of you pergi course, kan? Belajar dengan sifu-sifu terkenal ya? Sebenarnya tidak Hanya anda perlu baiki hubungan Orang di sekeliling anda saja Ada hubungan yang tercedera Apa maksud saya hubungan yang tercedera eh? Begini tuan-tuan dan puan Kadang-kadang eh? kita tak perasan Dalam kita mengejar impian kita Ada orang yang kita tinggalkan Dia mungkin suami kita, adik kita, abang kita Mak kita, ayah kita yang mana Kalau dia merasa Apa ni Dia merasa ditinggalkan Maka silaturahim tu jatuh Tuan-tuan dan puan Opposite kepada hadis tu Apa tuan-tuan eh? Kalau kamu jaga silaturahim Aku tambah rezeki kamu Dan Kalau kamu sebenarnya Tak jaga silaturahim Percayalah Rezeki kamu tak jauh Kan ya, So itulah tuan-tuan dan puan Kalau you stuck Dalam hidup you Tengok balik relationship Yang ada di keliling you Kan ya, dan baiki relationship tu. Nanti Allah akan bagi anda idea Allah akan bagi anda jalan keluar Sebab rezeki bukan bermaksud duit Rezeki juga berbentuk hidayah tuan-tuan Dan macam mana kita nak dapat hidayah-hidayah ni Buat baik dengan manusia tuan-tuan dan perempuan Okay So Harap itu boleh uh, memberi anda sedikit tip sebenarnya Tentang macam mana nak uh, Overcome stuck Dan uh, terima kasih kerana join saya Moga-moga okay? uh, kita ada sambungan dia besok Okay boleh ya Oh, terima kasih banyak lah kena join saya. Uh, uh, apa ni? Miss Pahumi, Andre Hamzah terima kasih kena join Azita, Mamat, terima kasih kena join kan. Ah uh, Haji Zainal Rimizer, oh Haji Zainal. Nampak apa khabar Haji Zainal kan? Muhammad uh, Razaimi kan. Kuzaifa, kan. Terima kasih tuan. Tak ada tanda ego kan, betul kan? Uh, pagi uh, Razaimi terima kasih ya. Eh? Uh, kan Abu Amar terima kasih, kena, kena dengan orang yes people dah hypocrite pula mangkuk tingkat-tingkat. <laughs> intan. Ganar lah Intan punya ayat tu kan. Betul keluar daripada Yes People. Fidel Farabi kan. Uh, apa ni. Ramai tuan-tuan yang -tuan join saya eh. Okay tuan-tuan. So kesimpulan dia apa tuan-tuan? Kesimpulan dia apa? Kesimpulan dia tuan-tuan. Tujuh benda ni anda lawan dia. Ni kan? Yang tujuh benda yang saya sebut tu kan. Anda lawan dia. Dan percayalah tuan-tuan eh anda akan keluar daripada anda punya stuck tu. Kan? Kalau anda boleh lawan tu kan. Saya saya apa ni? Saya baru-baru ni tuan-tuan saya call seorang anak anak murid saya kan. Ha, saya cakap dengan dia, tuan apa ni boleh tak saya datang jumpa tuan kan? Ha, dia kata, oh, kenapa nak jumpa saya tuan?" Ha, saya kata, "Lepas tu saya pun apa ni? Ha, jumpa dia dan saya pun tanya dia, tuan, ha, nampak macam kelakar sikit tapi saya nak belajar dengan tuan dia bila dengar tu saya nak belajar tuan nak belajar saya tuan nak belajar apa hmm tak tahulah tuan tapi saya ada masalah begini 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 so boleh tak tuan bantu saya saya cakap macam ni tuan minggu lepas tuan saya ingat lagi uh, apa ni saya pergi jumpa dia dekat selayang tuan-tuan kan uh, sorry dekat batu Kes tuan-tuan kan saya jumpa saya cerita dengan dia dan tuan-tuan tahu tak apa yang berlaku pada saya bila saya cakap macam tu tuan dia start share dia punya strategi tuan macam mana dia dapat 2,700 orang peserta sebenarnya Dia share strategi dia tuan-tuan Saya bila dengar ni tuan, saya kata Ya Allah, dalam pada aku ni kononnya tahu macam-macam Berkawan dengan macam-macam orang Rupa-rupanya, dia ni simple je orang dia Tapi dia boleh kumpul 2,700 peserta dalam masa 2 jam, 3 jam je Tu hmm. kan, saya dengar dia punya cerita dia Ya Allah, saya kata Gana betul, saya belajar banyak tuan-tuan tapi macam mana saya boleh dapat benda tu? Sebab saya turunkan ego saya. Kan? Saya tanya soalan, saya kata tuan boleh bantu saya tak? Ingat kan? Lepas tu apa ni? Dia juga ceritakan benda-benda yang saya tak pernah terfikir tuan-tuan eh. So itulah cara saya overcome plateau saya tuan-tuan eh. Dan harapnya tuan-tuan anda pun can get something out of this punya perkongsian tuan-tuan. Moga-moga dia boleh bantu kita. Okay? So tuan-tuan uh, Itu saja daripada saya So kalau anda rasa Apa ni Anda rasa sharing ni bermanfaat Tolong share Tolong like tuan-tuan uh, Tolong tulis yang tujuh-tujuh tu tuan-tuan Saya hargai betul eh Ada orang tulis yang tujuh-tujuh tu Biasa uh, Biasanya saya cakap kan orang tulis kan Dia tulis lepas tu dia post kat Facebook dia kan Oh saya rasa bagus gila lah Okay So uh, kalau ada masa Tulis tujuh perkara di tuan-tuan yang, yang bawa kita kepada ego Moga-moga dia memberi kebaikan pada kita Okay So tuan-tuan uh, Stick with me tuan-tuan InsyaAllah besok saya ada perkongsian Saya nak bawa tajuk lain pula uh, Doakan saya tuan-tuan eh. uh, Allah bagi kekuatan Dan tuan-tuan saya pun nak doakan anda tuan-tuan Nombor satu tuan-tuan Allah bagi hidayah uh, Allah bawa anda keluar daripada masalah yang anda hadapi uh, Allah tunjukkan jalan yang lebih baik Daripada apa yang anda sedang gunakan hari ini Dan Allah bagi kebahagiaan anda dalam hidup dalam uh, dunia ni Kan Kan Aa, sebab apa tuan-tuan kaya belum tentu bahagia bahagia belum tentu kaya tuan-tuan kan betul tak? so dan Allah terus tuan-tuan memberikan anda kekuatan aa, untuk selalu apa ni belajar dan belajar sebab saya nampak aa, hanya dengan belajar dan belajar saja tuan-tuan kita boleh bawa diri kita aa, ke satu tahap yang lain Okay, so terima kasih banyak-banyak tuan-tuan semoga apa ni Allah curahkan rezeki yang melimpah ruah pada anda hari ni okey amin terima kasih banyak kita jumpa besok tuan-tuan eh 7.30 pagi besok uh, kan uh, dekat FB saya FB saya okey terima kasih banyak tuan-tuan eh okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh